Hasil soal siasat ke atas suspek pada 6 Ogos 2020 jam 5 pagi telah membawa kepada tangkapan seorang lagi warga negara tempatan berusia 39 tahun di sebuah rumah beralamat di apartmen Lestari, Damansara Damat, Taling Jaya. Semakan mendapati suspek mempunyai 8 rekod jenayah lampau. Pemeriksaan lanjut ke atas rumah suspek, pihak polis telah merampas pelbagai barangan berupa handphone bimbit, jam tangan, kasut, beg, kad pengenalan, lesen memandu milik individu-individu lain. Okay. Hasil siasatan awal pihak polis mendapati kesemua suspek mengaku telah terlibat dalam 7 kes pecah rumah di sekitar daerah Petaling Jaya dan Lembah Kelang. Kesemua suspek telah ditahan reman selama 7 hari dan siasatan di bawah Seksyen 457 dan 379A Kanun Keseksaan sedang dijalankan. Okay. Untuk tangkapan pertama, berusia 25 tahun, mempunyai rekod jenayah pecah rumah 457. Kes dadah ada 2 rekod dan wanted bersabit Sri Petaling report di Brickfields. OKT nombor 2 mempunyai 2 rekod curi kenderaan. 1 kes dadah, 1 kes curi, 1 kes judi dan 1 lagi kes memiliki barang curi. OKT ketiga pula, special sikit, OKT ketiga. Berusia 39 tahun, 3 kes memiliki barang curi, Seksyen 411, 4 kes dadah dan 1 kes ugutan jenayah. OKT ketiga merupakan bekas polis yang telah dibuang kerja.